selamat sejahtera diucapkan pada pelajar pendidikan moral tingkatan 1. Hari ini, murid-murid akan belajar unit 1 iaitu kenali moral. Murid-murid jangan lupa like, sharekan video ini dan tekan button subscribe. Jom belajar, jom. Baiklah, apa khabar murid-murid? Hari ini kita akan belajar pendidikan moral unit 1 yang anda sendiri maklum iaitu kenali moral. Okey, sebelum uh, melanjutkan pembelajaran kita, cikgu nak awak tengok skrin di hadapan ini. Ini adalah 18 nilai. Yang mana nilai ini murid-murid kena hafal dan juga maksudnya eh maksudnya ni dalam erti kata ayat-ayat dalam dalam masalah ataupun kata kunci bagi nilai ini kerana memudahkan murid-murid nanti untuk menjawab soalan lah terutama soalan struktur ataupun soalan esei eh dan nilai ini diguna pakai sehingga pelajaran ke tingkatan 5 okey antara contoh nilai kepercayaan kepada Tuhan eh macam-macam lah. Harga diri, nilai harga diri. Ya, ada nilai kerajinan. Ya, ada nilai patriotisme. Ada nilai kebebasan. Ada nilai berdikari. Ya, apa nilai bertanggungjawab, toleransi. Ya, macam-macam nilai lah. Ya, berterima kasih. Baik hati, hormat, dan sebagainyalah. Jadi 18 nilai ini murid-murid kena hafal dan ingatkan eh supaya awak boleh menjawab soalan. Eh apa yang cikgu bagi soalan, awak boleh ingat dan jawab soalan. Baiklah, kita mulakan pembelajaran kita dengan mengetahui definisi moral eh murid-murid tengok boleh Tengok di hadapan skrin anda, apa itu moral? Murid-murid eh? boleh tanya ibu bapa, murid-murid boleh tanya cikgu-cikgu, murid-murid boleh baca buku ataupun tengok di dalam internet apa itu moral ataupun tanyalah masyarakat atau jiran-jiran anda. Baik, secara umumnya moral ini adalah sesuatu yang boleh diterima agama. Okey, makna kata setiap agama menyuruh seseorang untuk melakukan perbuatan moral. Apa perbuatan moral? Iaitu perbuatan yang baik yang tidak salah di sisi agama. Di Malaysia kita mempunyai kepelbagaian agama dan cikgu yakin eh Awak pun tahu bahawa setiap agama menyuruh kita untuk melakukan sesuatu perkara yang baik dan memoral. Selain itu, moral bermaksud mengikut norma masyarakat. Apa norma masyarakat ini? Norma masyarakat ini adalah sesuatu kebiasaan yang menjadi kepercayaan dan juga amalan masyarakat. Adalah arti kata lain, apa yang dilakukan oleh kaum keluarga kita, kaum kita, dan bangsa masyarakat Malaysia itulah yang menjadi pelakuan, yang menjadi tanda aras untuk seseorang melakukan perbuatan yang baik ataupun buruk. Seterusnya ialah tingkah laku baik atau buruk. Senang cakap moral ialah perkara yang baik. Eh tingkah laku yang baik atau memikirkan ataupun membezakan sesuatu perkara yang boleh dibuat dan juga perkara yang tidak boleh dibuat dalam aspek moral. Baik, seterusnya tingkah laku betul atau salah. Ha, moral adalah menunjukkan sesuatu perbuatan betul ataupun salah. Sama dah tadi tingkah laku baik atau buruk. Boleh buat atau tak boleh buat. Ha, kali ini tingkah laku betul ataupun salah. Kadang-kadang ha, kita buat sesuatu perbuatan nampak di mata orang lain baik. Tapi dari segi moral tak baik. Ha, jadi kita akan belajarlah eh, Bab-bab yang seterusnya di bawah bab-bab uh, moral yang dalam tiga kata satu seterusnya moral adalah sesuatu perbuatan yang mengikut peraturan. Okay. Perbuatan baik adalah sesuatu perkara yang mengikut peraturan. Contohnya di sekolah, murid-murid tak boleh ponting, belajar bersungguh-sungguh itu adalah peraturan sekolah. Jadi peraturan adalah menentukan tingkah laku seseorang untuk menjadi baik untuk menjadi seseorang yang bermoral. Dan yang paling penting sekali ialah moral adalah sesuatu perbuatan mesti berlandaskan kepada undang-undang. Murid-murid sedia maklum sebagai rakyat Malaysia kita mengamalkan rukun negara. Okey. Di bawah rukun negara-negara kita ada uh, aspek berkaitan undang-undang iaitu kesetiaan kepada keluhuran undang-undang. Baik, bila sebut keluhuran undang-undang, semua orang kena patuh kepada undang-undang. Eh, semua orang, pihak berkuasa akan melaksanakan undang-undang, penguatkuasaan undang-undang. Jadi, setiap masyarakat perlu mengamalkan undang-undang, patuhi undang-undang. Jadi, untuk apa? Untuk melatih seseorang masyarakat, eh, seseorang individu ataupun masyarakat supaya menjadi seorang yang bermuk. Jika ada mereka yang melakukan kesalahan dengan melanggari undang-undang, maka penguatkuasaan undang-undang perlu dikenakan kepada pesalah. Jadi, supaya orang lain tidak akan ikut. Okey? Saya memberi pengajaran kepada yang lain, jangan melakukan sesuatu yang tidak bermoral, yang menyalahi undang-undang negara. Seterusnya kita pergi kepada contoh tingkah laku bermoral. Apakah perkara-perkara atau perbuatan kita yang bermoral? Okey, di sekolah kamu kenalah menghormati guru. Ini paling pentinglah kamu kena hormati guru. Okey. Ha, sebenarnya dia yang ke rumah di rumah pula kamu kena memuliakan ibu bapa. Hormat ibu bapa dengan apa yang ibu bapa cakap. Eh, dengan jiran, orang luar eh, jiran-jiran kita. Kamu kena ziarah hijrah, tak kiralah jiran kamu itu orang Melayu ke Cina ke India ke kaum Sabah, eh pribumi Sabah Sarawak ke, Iban ke Murut ke kena ziarah hijrah, tengah tegur jiran. Dan yang paling penting ialah bantu kawan-kawan kita, eh, kawan-kawan kita yang berbilang kaum, tak kira pelajar lelaki ataupun perempuan, eh, Melayu, Cina, India ke, Sabah Sarawak ke sehingga yang penting kita kena buat baik. Sebenarnya banyak contoh eh. Dan paling mustahak lah yang sering yang cikgu nak tekankan ketika kamu berada di sekolah ialah dari segi aspek percakapan. Cakap dengan sopan. Eh? Jangan meninggikan suara. Mening maksud cikgu, jangan menjerit. Eh? Cakap nak jerit. Cakap dengan cikgu nak jerit. Eh? Cakap mesti sopan tu salah satu perkara menghormati. Aktiviti menghormati guru. Eh? Bila ditanya, kamu cakap dengan lembut. Jangan sesekali kamu menjerit dan menengking pada uh, cikgu-cikgu anda, ibu bapa anda, okay? kawan-kawan anda. Seterusnya ialah derma dan sumbangan. Ha, ini kalau tadilah, kalau melawat kawan-kawan kita, nak kita nak ziarah kawan-kawan kita, jiran-jiran kita, bagilah derma dan sumbangan sikit. Okay? Ini tadi dah kata, tegur siapa? Kakak sekolah kena tegur lah jumpa cikgu ucapkan selamat sejahtera cikgu selamat pagi cikgu, cikgu dah makan ha, eh seterusnya senyum senyum tak perlu kata apa-apa eh. senyum eh awak kena senyum boleh ada cikgu tengok awak selisih jalan dengan cikgu-cikgu awak muka masam ke sedih eh senyum eh kita pergi sekolah kita berjumpa dengan orang mesti dalam keadaan ceria eh janganlah sedih janganlah marah eh marah tu kena senyum dulu, senyum tu eh senyum tak perlu cakap apa senyum aja eh membuatkan kemesraan eh antara murid dengan murid murid dengan ibu bapa murid dengan ah, ha, yang ini yang paling mustahak sekali ha ni. tidak ejek dan maki hamun ha ni biasa kawan-kawanlah eh murid-murid Awak bermain-main kemudian aa, berlakulah aa, pergolakan atau konflik sehingga menyebabkan pergaduhan. Aa, jadi tak mau. Kuncinya sebab ejek. So jangan ejek kawan-kawan. Jangan main-main yang kasar. gurauan kasar. Itu juga dengan maki hamon. Dah terlalu marah sangat kawan, -kawan. awak. Awak pergi. tengking kawan awak. Ejek kawan awak. Eh, Tak boleh. Uh, seterusnya cakap dengan uh, ringan tulang lah. Dengan tulang, okay, tolong cikgu-cikgu angkat barang, angkat buku lepas waktu rehat cikgu awak nak bawa nak hantar buku latihan awak yang dah ditanda ah jadi tolong cikgu eh cikgu itu bukan cikgu kelas saya eh cikgu tu kelas mengajar kelas sebelah tolonglah juga angkat weh jadi satu kerja yang dianggap sebagai perbuatan yang bermoral cikgu tak minta awak tolong tapi awak tolong itu adalah kredit untuk awak kerana bersikap moral bermoral kepada cikgu. Nampak wak, cleaner kat sekolah tengah basuh tandas. Okey. biarkanlah cleaner tu basuh tandas. Dan ucapkan terima kasih kerana membersihkan tandas sekolah saya setiap hari. Kena cakap benda yang sama. Eh, It, Ucapkan terima kasih juga adalah salah satu buatan yang ber... Baik, hey. Anda pun dah belajar tadi tentang contoh-contoh perbuatan bermoral. Jadi kita terus kepada perbuatan moral. Dalam perbuatan moral ada perbuatan baik, dalam perbuatan moral apa? Ada perbuatan benar, dalam perbuatan moral ada perbuatan yang patut dilakukan. Dan ketiga-tiga ini mempunyai kepentingan. Apa kepentingan perbuatan baik, perbuatan yang benar dan juga perbuatan yang patut dalam expect kemoralan. Okey, baik. Kita tengok yang pertama lah eh. Iaitu uh, perbuatan yang baik. Perbuatan yang baik ini adalah tingkah laku yang diterima oleh masyarakat. Okey. Masyarakat ni tahu masyarakat. Masyarakat ni orang ramai. Tak kira lah kaum apa yang tinggal di satu kelompok komuniti. Itu kita panggil sebagai masyarakat. Jadi apabila kita mengamalkan tiga laku yang diterima ataupun puatan yang baik, contohnya apa cikgu? Saya tak faham lah. Bagi contoh boleh? Boleh. Tak ada masalah. Contohnya ialah ketika kawan kita melakukan kesilapan. Kita atas rasa, -rasa si tanggung bertanggungjawab. Kita tegur kawan-kawan kita. Eh? Kita tegur kawan kita secara berhemah. Itu adalah perbuatan yang baik. Okey, Ha, tetapi lain pula jadinya kalau kita nak tolong kawan kita tetapi dengan cara yang kasar. Tentunya kawan kita pergi uh, keluar ponting kelas, kemudian melepak sisi, eh, kemudian uh, isap okok. Awak jumpa kawan awak tu, awak marah-marah, awak maki-maki, kemudian awak tumbuk dia. Itu salah. Eh, salah lah. Eh, niat tak menghalalkan cara. Eh terlama tak menghalalkan cara walaupun tujuan kita nak memberi kesedaran kepada kawan kita. Jadi perbuatan yang baik ni adalah tingkah laku yang diterima oleh masyarakat. Menegur rakan-rakan, membantu ibu bapa, orang tua, menghormati guru. Okey. Jadi ia memberi kepentingan yang kepentinganlah terhadap tingkah laku kita yang baik. Apa kepentingan dia? Kesan daripada perbuatan apa yang kita lakukan. Okey, kalau kita hormat Ibu bapa tolong jiran, okay, sentiasa membantu kawan-kawan. So, hubungan kita dengan orang lain akan jadi lebih mesra. Kenapa nampak tu kepentingan kita melakukan perbuatan yang baik, eh, tingkah laku baik. Tetapi apa tingkah laku yang benar? Tingkah laku yang benar ni adalah tindakan yang betul berdasarkan fakta dan bukti yang sah. Ha? Ini kalau kita mengikut peraturan, eh, mengikut peraturan dan undang-undang. Okay, kita dah tetapkan mak ayah awak dah tetapkan awak mesti kat rumah baca buku jangan main game kat rumah nak main game habis tadi satu jam mama papa bagi masa satu jam lah awak luangkan masa tapi dengan syarat study bukannya awak keluar rumah isap rokok eh melepak dan sebagainya lah jadi apa kepentingannya bila awak mengikuti mengikut arahan arahan atau peraturan atau undang-undang yang ditetapkan Mak ayah awak, cikgu-cikgu awak lah masyarakat percaya. Eh, Kita dipercayai. Kalau kita ada sikap jujur, amanah, melaksanakan tugas, memikul dan melaksanakan tugas yang diberikan oleh ibu bapa kita, cikgu-cikgu kita, okay, orang akan percaya kepada kita. Sebab ada bukti. Sebab ada fakta. Buktinya ialah kita buat ataupun melaksanakan tugas dengan amanah. Kita ikut peraturan. Dan kita tak buat masalah atau melanggar masalah. So, orang akan percaya kita tiap-tiap hari atas apa yang kita buat. Tetapi kalau kat sekolah awak ponting kat rumah, awak lari daripada rumah. Kalau awak jenis yang terlibat dalam kumpulan gangster, siapa nak percaya awak? Eh, ha, Semua orang tak percayakan awak jika awak mempunyai attitude atau persikap atau kekuatan yang buruk. Eh. Tidak benar, tidak mengikuti peraturan, Siapa nak respect sama kita? itu kesan dia. Jadi kebaikannya ialah semua orang percaya kepada kita kalau kita berkelakuan ataupun bertindak benar dan tingkah laku yang patut. Eh, patut ni ialah salah satu tingkah laku yang dibuat dan diterima oleh masyarakat. Apa bezanya yang baik? Yang baik ini datangnya daripada hati nurani. Yang patut ni adalah uh, salah satu tingkah laku patut ini adalah dibuat berdasarkan sesuatu keadaan bagaimana kita nak menyelesaikan masalah secara baik okey sebagai contoh ha cikgu bagi contoh lah lain eh. saya bagi contoh Ali belajar matematik dengan bersungguh-sungguh okey ha tetapi Ali ini adalah seorang pelajar yang lemah mak ayah Ali uh, berjanji kepada Ali kalau Ali belajar bersungguh-sungguh mak ayah Ali akan belanja Ali akan beri hadiah. Okey, Ali belajar bersungguh-sungguh dan mendapat keputusan cemerlang. Akhirnya eh dapat keputusan cemerlang. Maka disebabkan Ali cemerlang mak ayah dia memberikan dia hadiah. Okey. Kerana sebagai uh, rangsangan untuk meningkatkan semangat Ali untuk belajar. Itu dinamakan sebagai perbuatan mak ayah Ali itu dinamakan sebagai perbuatan patut tingkah laku patut eh yang sesuai untuk diterima oleh masyarakat. Untuk diterima oleh Ali tu tadi. Ali nak belajar tapi dia tak pandai. So apa yang patut dibuat oleh ibu bapa? Bagi rangsangan. Bagi, bagi uh, ganjaran kepada Ali sekiranya Ali berjaya. So Ali akan buat perkara bersungguh? Sungguh. Jadi apa kepentingan perubatan patut ni? Iaitu membantu untuk membuat keputusan yang betul dan tepat. Nah, macam tadilah, bila mak Ali menjanjikan hadiah ataupun memberikan ganjaran kepada Ali seandainya Ali memperoleh keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan maka di situ motivasi Ali untuk berfikir untuk belajar bersungguh-sungguh tinggi dan ahli akan buat sesuatu perkara sehingga dia dapat keputusan yang cemerlang dengan syarat belajar bersungguh-sungguh bukan periksa meniru jawapan orang eh, tidak eh jawapan buku tidak dengan syarat dia belajar bersungguh-sungguh dan akhirnya mendapat keputusan cemerlang jadi kepentingan dia ialah Ali boleh buat uh, keputusan, boleh berfikir, kalau aku tak belajar, aku tak akan dapat hadiah, aku tak akan berjaya. So, Ali akan belajar bersungguh-sungguh. So, itu adalah contoh haa, perbuatan baik, benar dan patut serta kepentingannya yang murid-murid perlu faham. Okay? Jadi, cikgu nak kamu faham secara asasnya dalam moral ada perbuatan baik. Ada perbuatan benar dan ada perbuatan patut yang mana ianya memberi kebaikan kepada si pelaku itu sekiranya melakukan perbuatan moral. Seterusnya, kita pergi kepada contoh perlakuan baik, benar dan patut. Uh, tadi cikgu dah terangkan tadi, ok, uh, secara umum lah eh, apa itu contoh perbuatan baik, benar dan patut dalam moral peserta kepentingannya. Maka sekarang ini murid kena ha, tengoklah contoh ini. Okey, contoh ini terdapat dalam buku teks. Murid-murid boleh tengok buku teks lah. Unit 1, pendidikan moral tingkatan 1. Eh. Okey. Boleh buat rujukan di buku teks sambil cikgu mengajar. Okey, baik. Contoh pelakuan baik, benar dan patut. Okey, yang pertama kita baca. Kita cuba baca dan fahami apa yang terdapat di dalam petikan ini. Kemudian kita cari apakah perbuatan baik, apakah perbuatan benar, apakah perbuatan patut yang dilakukan. Okey. pelaku ataupun watak di dalam cerita inilah. Okey, sama-sama kita baca kemudian kita highlightkan isu yang terdapat di dalam aa, cerita ini. Baik, Jeffrey. Ah Jeffrey ini adalah watak eh dalam cerita ini. Ternampak dua orang rakannya. Okay. dia ada dua kawan dia eh, dia ada dua orang kawan iaitu Hong Seng dan juga Irfan. Okey, Hong Seng atau Irfan, okay. apa Hong Seng dan Irfan ni buat? Apa yang Jeffrey nampak mereka berdua buat? Okey, Hong Seng dan Irfan sedang menconteng dinding sekolah. Maksudnya, Jeffrey nampak masa nak jalan-jalan dekat -jalan, sekolah tu ni nampak Hong Seng dan Irfan sedang conteng dinding sekolah. Okey. Kemudian apa perbuatan Jeffrey eh yang patut dibuat? Okey, Jeffrey sedang uh, Jeffrey melaporkan tindakan rakannya kepada guru disiplin. So Jeffrey buat apa? Dia bagi tahu kepada guru disiplin. Dapat tak eh? Ha, betapa bertanggungjawabnya Jeffrey ni. Baik, okay, Hong Seng dan Ivan telah mengakui perbuatan mereka. Biasanya pelajar-pelajar yang buat salah dia tak ngaku. Eh, dia tidak ngaku. Tetapi kali ini bila cikgu disiplin tanya betul-betul eh, secara tegas nak ngaku ke tak eh, ada bukti. Ha, barulah mereka mengaku eh. Ha, tapi tidak dalam cerita ni dia mengaku eh perbuatan mereka. Kemudian bila dah mengaku guru disiplin telah menjatuhkan hukuman kepada Honsen dan Irfan. Ha, jadi guru disiplin ni jatuhkan hukuman kepada Honsen dan Irfan. Kalau orang buat salah dia kena hukumanlah. Okey, dia kena hukuman. Eh tak kisahlah kesalahan yang dilakukan di sekolah tu berat ke tidak ke ha, baik dalam bentuk amaran ke lisan ke tapi dikenakan Ha okey baik kita nak tengok berdasarkan cerita ini murid-murid cikgu nak tahu eh sekadar mana yang kamu tahu. Okey kita dah highlightkan apa maklumat ataupun isu di dalam soalan ini. Sekarang kita nak tahu apa contoh perbuatan baik dalam cerita ini, perbuatan benar dalam cerita ini dan perbuatan yang patut dilakukan oleh watak-watak uh, yang ada di dalam cerita ini. Siapa watak-watak dia? Jeffrey, cikgu disiplin, Hong Seng ifal. Okey. Baik. Yang pertama kita tengok perbuatan baik. Apakah contoh perbuatan baik yang ada dalam cerita ini? Siapa tahu? Ha, gambar kereta. Cikgu. Okey. Gambar kereta ini cuma hanya sekadar gambarlah. Bukan kereta cikgu pun. Eh, Bukan kereta cikgu. Bukan kereta cikgu pun eh. Bukan kereta cikgu eh. Baik. ah, ha. baik. Gambar pertama ni kereta lah. Kereta. Eh. Tapi nak cakap. Nak tanya. Eh. Apa perbuatan baik. Bukan Gambar kereta ni eh. Perbuatan baik dan cerita ni ialah yang pertama yang patut murid tahu ialah apa dia? Tindakan Jeffrey melakukan kesalahan rakannya kepada guru disiplin merupakan perbuatan yang baik. Okey, tak ada siapa pun suruh kau nak report. Okey, tapi kau nampak, apa murid-murid nampak, terus report pada cikgu. Apa tak? Eh, makna katanya kalau murid-murid ternampak aktiviti tidak bermoral dilakukan oleh sekumpulan pelajar yang tidak bertanggungjawab merosakkan harta benda sekolah atau vandalism, cepat-cepat buat laporan kepada pihak cikgu disiplin. Eh, jadi cikgu disiplin akan membuat siasatan dan mengenakan tindakan. Jika, jika ianya benar. Eh, tapi biasalah. Eh, biasa pelajar tak mengaku. Tapi ada bukti, ada saksi. Kita murid cikgu disiplin akan desak murid sehingga dia mengaku. Okay, itu adalah perbuatan yang baik. Melaporkan perkara yang salah kepada pihak cikgu disiplin. Dalam erti kata, apa-apa yang berlaku yang menyalahi peraturan dan undang-undang negara, kalau kamu nampak, kamu boleh report kepada pihak berkuasa sekiranya terdapat perbuatan yang menyalahi undang-undang negara. Okey, seterusnya, apa perbuatan yang benar? Bukan perbuatan benar tu buka pintu kereta, tidak. Eh, Gambar ni gambar kereta, orang buka pintu kereta ni. Eh? Okey, apa perbuatan yang benar? Okey, mari kita tengok. Okey, perbuatan yang benar ialah Khonseng dan Ifar telah bercakap benar kerana mengakui perbuatan mereka menconteng dinding sekolah. Ha, kenapa ye? Ya? Sebab apa ye? Ya? Kata ini adalah perbuatan yang benar. Okey, sebab dia mengaku perbuatan mereka. Mengaku perbuatan. Bila salah, kena akui kesalahan. Bila orang mempertikaikan kesalahan kita, orang buat laporan, apa yang kita buat. Perbuatan kita tu tak betul kepada orang lain. Bila orang lain tanya, kita kena mengakulah perbuatan itu. Okey. Menconteng dinding adalah salah satu kesalahan iaitu vandalism. Okey. Yang ini boleh dikenakan tindakan berat. Untuk uh, disiplin sekolah. Eh, dalam disiplin sekolah. Tindakan berat akan dikenakan kepada pelajar-pelajar yang menconteng dinding. Jadi, perbuatan mereka ini benar. Kerana ada bukti, ada fakta. Betul. Ada orang nampak. Bila ada orang nampak, Okey dan dia pun buat dan dia sendiri mengaku jadi perbuatan itu adalah perbuatan yang benar kerana dia yang buat betul orang lain nampak betul dia buat bukan orang lain buat Hong Seng dan Ifan tu yang buat jadi Hong Seng dan Ifan tu yang mengaku. jadi itu adalah dianggap sebagai perbuatan yang benar ha, kecuali bila buat kesalahan conteng dinding kena tangkap kemudian tak mengaku pengawas tangkap awak conteng dinding murid conteng dinding kemudian murid tak mengaku itu bukan perbuatan yang benar Okay. Baik, seterusnya perbuatan yang patut. Apakah contoh perbuatan patut dalam cerita ini murid-murid? Ha, kita dah highlight ke semua isu-isu yang terdapat dalam uh, petikan ini. Okey, mari kita tengok. Apakah perbuatan yang patut? Okey, tindakan guru disiplin. Okey, apa guru disiplin kena buat? Okey, guru disiplin kena buat apa? Okey, guru disiplin patut kenakan hukuman ke atas Hong Seng dan Irfan. Okey kenapa kena buat tindakan uh, memberikan hukuman kepada Honseng dan Irfan kerana ia telah melakukan kesalahan. Siapa? Honseng dan Irfan, kawan Jeffrey. Apabila melanggar sesuatu undang-undang ataupun peraturan, maka wajib uh, pihak uh, guru disiplin mengenakan tindakan uh, disiplinlah kepada Honseng uh, Hong Seng dan Irfan. Jadi itu adalah perbuatan yang patut. Bila orang buat salah, memang patut dikenakan tindakan. Sama juga dalam negara. Sekiranya ada seseorang individu atau masyarakat atau sekelompok, eh, warga negara ataupun bukan, yang sengaja melakukan kesalahan jenayah, okay, melanggari undang-undang, maka apabila ditangkap, dia patut, mereka patut dikenakan tindakan undang-undang. Okay. Ha, tak kisahlah bentuk hukumannya bagaimana. Yang penting, patut perbuatan mengenakan undang-undang kepada pesalah adalah sesuatu perkara yang patut dilakukan oleh pihak berkuasa. Dalam cerita ini memang patut cikgu disiplin mengenakan tindakan undang-undang kepada rakan Jeffy iaitu Hong Seng dan juga Irfan atas kesalahan vandalism iaitu menconteng dinding. Ha, jadi mudi-mudi cikgu nak ingatkan jangan conteng dinding. Okay? <Sing> Mari menjawab soalan kuis Monanza dan latihan penilaian. Baiklah murid-murid, kita teruskan aktiviti pembelajaran kita dengan menjawab soalan kuis Monanza. Hari ini, murid-murid diminta untuk bermain aktiviti roda impian moral atau roda moral kita bermain roda impian. Okey, dalam roda dalam bulatan roda impian itu ada nombor. Jadi siapa yang terkena nombor itu boleh kena jawab. Mari kita mulakan aktiviti kita. Permainan yang pertama. Baiklah murid-murid, murid-murid memperoleh uh, lima. Eh, soalan yang kelima. Mari kita baca. Apakah soalan kelima? Baik. Murid-murid boleh, boleh baca soalan yang kelima. Guru pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan telah bertanya kepada anda tentang rakan anda yang tiada semasa aktiviti pendidikan jasmani. Maksudnya waktu PJK atau waktu pendidikan kes, uh, kesihatan, cikgu PJK anda tanya di mana kawan awak. Rakan anda telah meminta anda berbohong dengan mengatakan bahawa dia berjumpa dengan guru kaunseling. Maksudnya sebelum Waktu PJK kawan awak so awak tipu dengan cikgu PJK awak mengatakan bahawa dia berjumpa cikgu kaunseling. Apakah tindakan yang patut anda lakukan? Jadi apa yang perlu awak buat murid-murid? Apakah jawapan awak murid-murid? Okey. Apa patut kamu buat? Apa perbuatan yang patut eh yang murid perlu lakukan? Murid tak perlu nak pukul kawan-kawan. Murid tak boleh nak hukum kawan-kawan. Jadi murid perlu buat apa? Bagaimana? Okey. Jawapan yang perlu murid buat ialah murid perlu memaklumkan kepada guru bahawa rakan ponteng kelas dan menyuruhnya agar menipu guru dengan menyatakan bahawa beliau mereka berjumpa dia berjumpa dengan disiplin. Sepatutnya murid juga seharusnya memberi teguran atau nasihat terhadap kesalahan yang hendak dibuat oleh rakan supaya rakan boleh berfikir dan ambil keputusan untuk melakukan perkara yang wajar atau perkara yang bermoral. Nah, itulah jawapan soalan nombor 5. Okey kita cuba putar lagi folder. Folder. Okey kita dapat soalan yang keempat. Apakah soalan yang keempat itu? kita baca sama-sama eh. Rakat anda mengadu sakit dan angin. Perut, sakit perut dan angin. Dan ingin, ha, angin pula, menghubungi ibu bapanya. Anda membawa telefon bimbit ke sekolah. Perbuatan anda eh, membawa telefon bimbit ke sekolah adalah salah dari segi peraturan. Wajarkah anda menggunakan telefon bimbit untuk membantunya? Jelaskan. Kita ada dua soalan lah. Isu yang pertama di sini ialah, kena gadiskan isu, murid-murid. Eh, membawa telefon bimbit ke sekolah. Siapa yang bawa? Awak. Okay, awak bawa handphone ke sekolah. Okey. Perbuatan bawa handphone adalah salah dari segi peraturan sekolah. Ini kita kena gariskanlah. Okey, wajar tak wajar? Wajarkah anda menggunakan telefon bimbit ah ha, ke di sekolah? Okey, gariskan perkata wajar, tuliskan K1. K1 ialah kehendak soalannya pertama. Jelaskan. Okey. Wajar kalau berjumpa dengan isu tidak bermoral, isu yang tidak baik, isu yang menyalahi peraturan dan undang-undang sekolah, okey, adalah perbuatan adalah perkara yang tidak wajar. Kalau wajar berjumpa isu yang baik, isu positif dan tidak menyalahi peraturan dan undang-undang, maka kita akan tulis jawapan dia wajar. Okey, kemudian soalan seterusnya jelaskan. Ada minta kita jelaskan. Jadi apakah jawapan murid-murid? Ah ha, tidak wajarlah, okey, tidak wajar. Kenapa tidak wajar? Ya, kerana melanggari peraturan sekolah. Okey, apa lagi? Kenapa tak wajar? Melanggari peraturan sekolah dan uh, menyalahgunakan telefon bimbit. Lah. Okey, uh, penggunaan telefon bimbit bukan dia menyalahgunakan. Pembuatan menggunakan telefon bimbit di sekolah itu lagilah salah. Okey, lagilah salah. Sebab apa? Takut kawan awak, eh bapa kawan anda fikir bahawa awak ni di luar sekolah. Ataupun uh, bermain-main di sekolah dengan handphone. Uh, jadi, itu adalah menyebabkan salah faham antara ibu bapa dengan anda dan anaknya. Okey, jadi apa yang perlu awak buat? Saya sepatutnya memaklumkan guru bertugas atau guru tingkatan bahawa rakan saya Sakit perut dan perlu dibawa ke hospital atau klinik. Ha, itu jawapan dia. Eh, tidak wajar kerana perbuatan membawa telefon bimbit adalah menyalahi peraturan sekolah. Tidak wajar juga kerana menggunakan telefon bimbit ketika berada di sekolah. Eh, sewaktu belajar di dalam kelas. Ha, tidak wajar juga dan seharusnya saya memaklumkan guru bertugas atau guru tingkatan bahawa rakan saya sakit. Okey, ah, itulah contoh jawapan empat. Uh, wataknya siapa? Anda. Anda tu awak kena jawab dalam saya. Eh? Dalam perkataan saya. Okey, kita seterusnya. Okey, ah, soalan enam. Okey, kita tengok soalan yang keenam. Apakah soalan yang keenam? Okey. Anda dan Abirami bersahabat baik semasa peperiksaan Abirami cuba meminta jawapan daripada anda jelaskan tindakan yang patut anda lakukan. Okey, awak dan Abirami kawan baik, okey. Waktu exam Abirami minta tolong. Tolonglah bagi jawapan, tolong bagi jawapan. Okey, apa perlu awak buat? Okey, jelaskan tindakan yang patut anda lakukan. Okey. apa yang patut awak buat? Awak kena jelaskan. Okey. Wataknya lah anda, so tukarlah anda kepada saya. Saya saya tidak boleh memberikan Ya betul eh saya tidak boleh memberikan jawapan ketika peperiksaan berlangsung kenapa kerana perbuatan tersebut dianggap meniru dalam peperiksaan Saya tidak boleh memberikan jawapan tersebut kepada uh, Abu Rami kerana saya akan bersubahat sekiranya memberikan jawapan kepada Abu Rami sewaktu peperiksaan sedang perlahanku. saya tak boleh membantu Abiramin menjawab soalan peperiksaan kerana ia adalah kesalahan dalam apa ha, peperiksaan. Kerana peperiksaan murid tidak boleh meniru dalam peperiksaan. Okey, betul lah jawapan tu. Okey, bagus. Okey, kita pergi soalan yang seterusnya. Ah, ha, soalan yang kedua. Apakah soalan yang kedua? Okey, rakan anda lemas ketika mandi di sungai. Ini lemaslah. Okay. Bagaimanakah anda membantu rakan anda sekiranya anda sendiri tak tahu berenang? Kawan oh, awak mandikan sungai bersama awak. Tapi, kawan awak yang lemas sampai ke tengah sungai sana. Jadi, awak nak tolong pun awak tak tahu sebab awak tak pandai berenang. Jadi, macam mana awak nak uh, buat? Eh, nak, bagaimana awak nak bantu? Awak pun terjun juga. Tak bolehlah eh, terjun sungai sebab awak tak kena berenang. Nanti awak yang lemas. Mati lemas juga. Jadi, macam mana nak buat? Okey. Uh, saya perlu menjerit dan meminta pertolongan daripada orang ramai. Ketika ada orang lalu-lalang di sungai itu minta tolonglah eh. Maklumkan dengan segera bahawa kawan awak itu sedang lemah, saya minta pertolongan eh. Dia tak. Yang kedua, uh, awak dah panik sangat. Awak perlu buat apa? Menghubungi keluarga mangsa dan uh, pihak berkuasa untuk memberikan pertolongan kepada rakan anda yang lemas. Okey, bagus betul. Dan soalan yang terakhir, ada lagi. Oh, soalan yang pertama. Apakah contoh soalan yang pertama? Okey, adakah semua orang mengamalkan tingkah laku bermoral? Okey, adakah semua orang melakukan tingkah laku bermoral? Ha, tidak, ah. Ha? Ya. Kalau ya, jawab ya. Kalau tidak, jawab tidaklah. Ya kerana buatan memoral akan menjamin kehidupan yang aman dan ramai dalam kalangan masyarakat. Tidak. Okey, apa jawapan tidak? Tidak kerana ada segelintir masyarakat yang melanggari peraturan dan undang-undang negara sebagai contoh ada yang punting sekolah, ada yang merompak dan sebagainya yang berlanggari undang-undang Okey, boleh diterima jawapan itu. Dan soalan yang terakhir, apakah jawapan dia? Soalan ya. Okay, kita tengok soalan yang terakhir. Seekor anak kucing jatuh ke dalam longkang. Okay, Halilkanlah jatuh dalam longkang. Jelaskan tindakan yang patut anda lakukan apa yang perlu awak buat bila nampak anak kucing jatuh? Ini bukan anjing eh. Bukan anjing. Ha, biasa saya tahu. Ha, ramai rakyat Malaysia, orang Muslim, suka bela anjing. Ha, okay? Daripada kucing. Saya tak tahu kenapa ada sesetengah rakyat Malaysia yang tak bermoral, nampak kucing pukul. Tak boleh. Okay? Ini awak nampak anak kucing jatuh dalam longkang. Okey, kebetulan longkang tu tak ada air. Okay? Jelaskan apa yang patut awak buat. Apabila nampak anak kucing itu jatuh dalam longkang. Ceritakan perasaan anda apabila bertindak sedemikian. Apa tindakan anda selepas anda buat sesuatu terhadap anak kucing tersebut? Apa perasaan anda? Okay, siapa nak cuba jawab? Okey, jawapan ialah. Dia ada dua kena soalan lah. Satu, so ceritakan perasaan. Kes okay, sedemikian. Okey, satu lagi, apa tindakan yang patut. Okay, kita ke satu lah. Kendak soalan yang pertama, apa tindakan yang patut kita buat pada anak kucing yang jatuh dalam longkang? So, Kendak soalan dua ataupun K2, ceritakan perasaan kita. Okey, tindakan saya ialah saya perlu mengangkat kucing daripada longkang tersebut. Ataupun saya perlu menyelamatkan anak kucing tersebut yang jatuh daripada longkang. Okey, kemudian nomor nombor dua, apa perasaan anda? Titik. aa... Uh, setelah aa, apa perasaan anda apabila bertindak sedemikian? Maksudnya ap, apa yang awak rasa setelah awak tolong anak kucing itu? Saya berasa gembira setelah mendapat mendapat memberi pertolongan. Eh sudah memberi pertolongan kepada anak kucing kerana anak kucing tersebut berhak tidur. itu ha, betul. Kerana anak kucing itu adalah aa, kehilangan ibunya, jejak ibunya. Kerana anak kucing itu Ha, tidak berdaya untuk melindungi diri sendiri boleh tak ada masalah tetapi yang jadi salah jawapan awak ialah uh, kalau awak jawab macam ini saya melihat saja kucing itu anak kucing itu jatuh di dalam longkang saya rasa geli nak menolong anak kucing itu sebab itu saya tak tolong Siapa bagi jawapan itu, itu adalah jawapan yang salah dan jawapan yang tidak bermoral. Cuba bayangkan kalau awak pula yang mengalami masalah. Tiba-tiba awak jatuh jatuh dah tak kisahlah jatuh longkang ke jatuh basikal ke awak sakit okey sakit yang teramat sangat nak jalan nak bangun pun susah tak ada orang tolong semua tengok awak awak rasa apa awak rasa sedih sakit gerau okey minta tolong orang tak tolong begitu juga dengan hai, anak kucing itu tadi eh walaupun dia adalah haiwan tetapi kita sebagai makhluk ataupun uh, orang yang hidup di muka bumi kita kena bantu haiwan eh Uh, tolong kita haiwan yang lemah seperti kucing ini okay, kerana dia berhak hidup kerana dia, kucing juga adalah anugerah ciptaan Tuhan yang perlu kita jaga dan pelihara dan hidup aman seperti damai seperti manusia eh? macam kita juga Baiklah, kita pergi ke pembelajaran terakhir iaitu menjawab soalan latihan penilaian Mari kita selesaikan kuis Pondanza Jawab latihan penilaian. Soalan yang pertama Oral berasal daripada bahasa latin Iaitu mores yang membawa maksud Apakah jawapan boleh-boleh? Betul Jawapan jadilah A Jika laku baik, betul Terima Tanya di ucapkan Soalan yang kedua Tiga laku benar berasaskan Dan diterima oleh masyarakat Jadi tiga laku apa? Adakah A B C Dan D Ya, jawapannya ialah C Tiga laku benar berasaskan fakta Dan diterima oleh masyarakat Ya Pembuatan itu ada buku fakta yang boleh orang nampak dan percaya eh, untuk diterima oleh masyarakat. Soalan nombor tiga, Raja Singh dijenda oleh ibunya kerana keluar kelas tanpa mendapat kebenaran. Tindakan guru itu merupakan tiga laku ya. Bukan jawapan anda. Ya, jawapan ini lah. Eh. Kita yang patut. okey? Baik, soalan nombor empat. Amir menggunakan derma sepenuh hari pahlawan tindakan amin merupakan tiga laku yang derma derma orang susah kita tolong ini adalah contoh hari pahlawan hari askar so kita bagi derma jadi tindakan tersebut apa dia jawapan dia ya yeah. baik okey tanya nombor 5 seseorang yang mengamalkan tiga laku bermora akan berasa Ya, yeah, betul. Tenang. Eh? Jawapan ni dialah D. Soalan nombor enam. Murid yang bertingkah laku baik akan oleh orang lain. Bukan so, Ya, B. Disenangi. Okay. Bukan ditakuti. Baik, soalan nombor tujuh. Setiap individu perlu sentiasa kepada Tuhan agar menjadi seorang yang baik. Kita nak nak apa dengan Tuhan kita untuk kita jadi baik? Berdoa. Ya, betul. Jawapannya A. Eh berdoa. Ha. Okey, soalan nombor 8. Pilih tarikh tingkah laku pemura. Bukan jawapan dia. Bercakap dengan sopan. Okey. Buat tu biar ikhlas. Cakap tu biar sopan santun. Eh, jangan menjerit-jerit. Jangan makin hamon dengan orang tua. Mak ayah, cikgu-cikgu cakap dengan lemah lembut. Eh. Ha. jangan nak meninggikan suara. Jangan nak oi uh, menjerit-jerit eh nombor 9 Rakan anda ponteng kelas apa yang patut anda lakukan ya yeah, jawapannya C menasihatinya agar tidak ponting kelas okey yang ke-10 kita dianggap tidak bercakap benar apabila yes jawapannya ialah B membuat laporan maklumat yang palsu cakap bohong buat laporan bohong eh palsu eh Ha, jadi itu adalah jawapan soalan penilaian eh di bawah kuis penanza kita pada hari ini. Jadi cikgu minta-minta murid-murid yang salah tolong buat pembetulan di dalam buku latihan anda. Okey murid-murid, ha, jangan lupa like, share dan subscribe video ini. Kita berjumpa lagi di hari yang sama, waktu yang sama di dalam kelas cikgu Khairul. So, cikgu ucapkan terima kasih. Diharapkan pembelajaran pada hari ini membantu murid untuk memahami apa itu moral dalam kehidupan murid. -murid. Sekian daripada cikgu. Terima kasih.